Rasanya tadi baru Melaka. Melaka dah keluar dah dia punya SOP. Ada dah belum? Ya. Kedah. Ha, Kedah dah ada, Melaka, Perak belum lagi. Melaka nampaknya seperti biasa. Mengikut kapasiti luas masjid dan kuliah dibenarkan, subuh kuliah subuh dibenar. Cuma ceramah berskala besar sempena-sempena Maulid Nabi ni kata tak dibenarkan. Perak belum keluar lagi. Harap-harap bolehlah. Janganlah sampai sembahyang Jumaat 5 orang lagi. Jenuh kita tuan-tuan. 3 orang je. Imam bila Tok Siak. Ai jenuhlah 3 orang ni khutbah. Ha, jadi harap-harapnya Perak ikut macam Melaka juga ataupun lebih. Lebih baik lagi lah. Tak ada had lah maksud dia. Dan boleh nak kuliah ke, nak ceramah ke, yang tu kita nak. Nampak lately ni tuan-tuan, ustaz-ustaz dah mula dah bersuara ni. Ustaz Datuk Kazim dah suara. Ustaz Badli Shah, Imam Besar Masjid Negeri Pahang pun dah bersuara dah. Ya, letih dah ni. Yang jenis semayang jarak-jarak ni. Kalau boleh ni, pihak berkuasa kaji balik. Sebab ada dah suara-suara bertanya ni, zaman Rasulullah ada ke semayang jarak macam ni? Apa nak jawab tuan-tuan? Tak ada hadis pun semayang jarak-jarak macam ni. Sekalipun ditimpa musibah, wabak. Siapa nak jawab? Jadi kerana itulah pihak berkuasa kena kaji balik. Dah ada suara-suara ustaz, penceramah bebas, figure-figure yang bantah. Ni semayang ni dah lama sangat dah. Yang jarak-jarak. Sebab begini, kedai-kedai makan tak ada pun nak jarak macam ni tuan-tuan. Kemudian shopping complex, pergi Speed Mart 99, pergi Aircon Safe, pergi Pasar Raya, elok berkerumun, tak ada jarak had kan. Okey, masuk 2 orang dulu, yang lain kemudian keluar. Tak ada. Elok room masuk sekali, beli sawi, toge. Ya Allah, lagi belaga ponggong tuan-tuan. Habis tu takkan masjid kita nak bagi syarat. Ya Allah. Itu ada dah suara figure-figure pendakwah dalam negara kita yang membantah. Sebab sampai bila ni? Tuan-tuan, sebab itu bagi kita lah, ya ini sembang-sembang kita lah. Maknanya hari ni perlu juga ya pihak Kementerian Kesihatan dengar pula nasihat daripada Tok-tok Mufti ataupun ulama-ulama. Datuk Ustaz Kazim beritahu dah, kita ada cara penyelesaian, penyelesaian cara agama. Fa in tanaza'tum fi syai'un farudduhu ila Allahi wa rasul. Bila berlaku apa juga masalah itu ini, rujuk Quran hadis. Kita nak depa pula dengar nasihat tok-tok guru ulama-ulama. Jangan bagi sampai masjid ni kosong orang. Kita ramai-ramai ni, inilah yamuddu yadahi ila sama, raf'al yadi 'indi du'a, angkat tangan, tadah tangan berdoa bil jamaah. Ini lagi kuat senjata orang yang beriman, doa. Kalau duduk di rumah nak doa ramai macam mana? Bila mana kita berjemaah lagi ramai berdoa lagi bagus. Lagipun tuan-tuan, setakat ni kluster tak ada daripada masjid surau. Had yang nun petaling jemaah tabligh tu sebab orang jemaah tabligh balik daripada luar negara. Itu punca dia. Setakat ni tak ada lagi masjid. Masjid dengan surau ni dia jadi kluster. So KKM kena fikir-fikirkan. Dan saya kata tadi, ulama-ulama kita kena berani sikit. Tegur juga kerajaan. Jangan duk lu ikut sangat. Bila jarak, jarak. Bila suruh 5 orang, 5 orang. Kemudian sejadah bawa sendiri. Apakah hal? Udah apakah hal tuan-tuan? Sejadah ni tak perlu. Sampai ada masjid di Perak ni, halo, tak ada sejadah, jangan masuk dalam. Boy, garang berbenuh. Tak nak sebut masjid tu. Iyalah, betul lah. Mungkin dia terlupa nak bawa sejadah. Janganlah. Semayang di luar. Tak ada bawa sejadah, semayang di luar. Boy, tuan-tuan. Mana-mana atas muka bumi Allah ni tempat sujud. Jangan kasur berpenuh. Orang nak semayang, jangan sampai halau. Tak apa, cakap baik-baik. Kalau tak ada sejadah, tak apalah. Ini sejadah kecemasan. Okey. Kan? Kita kena sangka baik dengan jemaah. Jangan pergi halau. Sian, tuan-tuan. Kan? Sahabat saya sendiri semayang dekat tiang luar. Tak sayu tengok, tuan-tuan. Allah, tuan-tuan. Ni yang kata takut Allah lagi laknat, lagi murka. Bukan kata lagi suka, tuan-tuan. Lagi murka. Cara macam... tengok COVID besok dah. Tak baik-baik, tak baik-baik. Lagi menyangat-nyangat, kata orang lambor, yuk. Kita tak tahu. Bila mana kita buat macam ni. Kita bagi mudahkan. Tak buat sejadah, tak apa. Mayanglah di belakang. Selebihnya kita tawakal. Mana tawakal kita pada Allah? Duk semua dengan KKM. Mana tawakal kita pada Allah? Tu yang kita kena... nyenggor juga, tuan-tuan. Ustaz-ustaz ni. Itu yang nak sebut. Sebab...
kita banyak terlalu tunduk kepada peraturan SOP yang dibawa oleh pihak KKM. Kita boleh turut, tapi ulama pun ada depa punya peranan. Dan kita jangan kata tak ada unsur kerohanian di dalam COVID. Ada. Datuk Dr. Harundin bagi tahu pada pesakit, pergi dulu hospital. Jangan datang terus Darul Syifa. Penyakit jantung, penyakit kanser, ubat dengan cara doktor. Saya pun ubat dengan cara doktor dulu. Dah tak boleh, doktor kata tak ada rawatan dah, habis dah ilmu doktor takat tu, datang Darul Syifa, rawat dengan saya. Pesakit kanser, ibu-ibu sekalian, muslimat tahap 4, datang jumpa Datuk Dr. Harundin. Datuk Dr. Harundin pun rawat dengan cara ru'iyah, dengan cara jampi ayat Quran. Dengan izin Allah, Datuk Harundin cerita beberapa bulan, wanita muslimat tu datang bukan nak berubat, nak ucapkan terima kasih Datuk, doktor mengesahkan sel-sel kanser saya dah mati dan saya diisytiharkan sebagai bebas daripada penyakit kanser. Nampak? Ya, dengan KKM pun kita ada caranya vaksin dengan cara Allah. Jangan kita buang, tuan-tuan. Dia mesti ada keseimbangan tuntutan Allah dan tuntutan manusia. Kita selaras. Jangan sampai besok, oh sikit-sikit takut udah 5 orang, 3 orang. Apa hal? Sebulan tuan-tuan tak ada orang besok. Jadi harap-harap Perak tak nak macam tu. Kalau boleh macam biasa, kita sanggup SOP, okey, penjarakan tak apa, pakai mask. Tapi jangan sampai tetapkan 3 orang, 5 orang je boleh main Jumaat. Oh tuan-tuan, kita takut kemurkaan Allah yang banyak daripada yang daripada orang kata daripada sesuatu yang baik yang kita harap. Ini sebagai luahan para ustaz. Ramai dah sekarang tuan-tuan. Saya bila semalam bila dengar Datuk Badli Syah, imam besar Masjid Negeri Pahang, dia pun menyenggor juga tuan-tuan bila kita masih lagi duduk jarak-jarak macam ni. Adalah komen-komen yang kita kata betul juga. Sampai bila? Datuk Kazim kita, Datuk Kazim Elias kata, sampai bila kita nak takut sampai macam tu? Kita kena kaji balik. Jangan terlalu tunduk sangat. Berjaya Barat ni tuan-tuan, Berjaya Barat, mereka seronok tengok nampak. Padahal sawu sufufakum istawu wa'tadilu istaqim rahimakumullah. Udah tak ada rapat-rapat, luruskan je. Ha? Kemudian tadi kita nak balik kalau boleh asal, biarlah. Ya, walaupun kita kata ya penjarakan tu betul, tapi di kedai-kedai tak ada buat penjarakan, kenapa boleh? Kemudian pasaraya tak ada penjarakan, boleh? Suruh je tak buat juga penjarakan, balun juga. Maka albantayun wal sapuyun wal balunun. Ha, tu tuan-tuan, ha, itu nak ceritanya. Ya, ha, maknanya dalam masjid lagilah kita selebih, saya kata tadi, tawakal pada Allah. Mudah-mudahan Allah tahu, Allah lebih tahu tuan-tuan. InsyaAllah kita tolong agama Allah, Allah akan tolong kita insyaAllah. Walaupun kita ambil juga cara dunia punya, ya, cara kaedah pencegahan, tapi jangan sampai kita buang daripada sunnah yang Nabi perintah ataupun yang Nabi suruh. Wallahu'alam, cukup sekadar itu. Mudah-mudahan ada kebaikan yang kita dapat kongsi pada malam ini. Aqul qawli hadha, astaghfirullahalazim li walakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.